satunya nih. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga.
فارق جمعهم أشد كلماتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كبا من كلابك يا طه يا دبا يا منتقم يا الله يا الله يا الله اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم الأحزاب اهزمهم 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 وانصرنا عليهم يا الله كامل تكن كمودي باتن لهم سمسور كمي dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka ya Allah hancurkan kumpulan mereka ya Allah pecahkan pakatan mereka mereka ya Allah musnahkanlah mereka cengkamkan anjing-anjingmu kepada mereka ya Allah yang maha berkuasa ya Allah yang maha berkuasa ya Allah yang maha membalas ya Allah Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, berikan tepuk tangan yang kepada Seksyen 4 atas.